Pelajar serta pereka muda dan kurang berpengalaman tetapi berbakat besar merupakan antara peserta showcase pertama oleh Young Designers Arena Yoda. Young Designers Arena ataupun singkatannya Yoda merupakan satu platform kepada pereka fashion hari esok memperkenalkan rekaan mereka. Untuk mengetahui dengan lebih dekat lagi apakah itu Yoda, teruskan bersama kami di Awani Pagi. Okay, Yoda as in Young Designers Arena adalah dicipta khas untuk pereka-pereka muda, pereka-pereka fashion muda. Tujuan saya buat Yoda ni sebab saya tahu banyak bakat-bakat muda yang ada di luar sana yang berkebolehan mencipta baju-baju yang cantik, dan saya tak nak bakat-bakat ini macam mati macam tu saja. Antara pereka baru yang terlibat merupakan Diana Azmi, pereka muda yang meminati gaya glam rock. Ni tema nak saya bagi nama dia glam rock, inspired by kebaya. I pilih glam rock sebab I memang minat music rock. So I nak buat lain pada orang. Kalau you perasan banyak designer sekarang buat macam elemen macam feminine, macam couture. So I nak something simple tapi nampak lebih macam glam, nampak macam it's like macam modern lah and futuristic. Faris Hafizi pula cuba memuatkan elemen tradisi serta warisan negeri Sarawak dalam rekaannya. Beliau cuba menghasilkan sesuatu yang berbeza dalam setiap rekaan. Saya rasa saya try to create a new material whereby, for example like this one kan, Puak Kumbu, is something lain than I join. And it can, and I pun boleh try cuba from Puak Kumbu ni kita join dengan jeans ke or songket, you know, to create a new material. So, but overall ni potong kain, buat kain baru is one of my style lah. Menurut Baizura lagi, lebih banyak showcase serta pertunjukan fashion bakal dianjur Yoda bagi kepentingan perkembangan pereka-pereka berbakat ini. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan adakan Young Designers Competition. Maksudnya competition daripada pereka-pereka muda yang telah graduate daripada fashion-fashion school. So maksudnya mereka ada tempat nak tunjukkan bakat. Dan tujuan saya buat ini bukanlah untuk compete dengan siapa-siapa tapi untuk menambahkan colour, glitter dalam kita punya fashion industry. Itu saja.